yang anak-anakku sekalian, hari ini memang kalian susah. Ponek dia membaca. Ponek dah hafal. Suruh dia Ustaz, indah dia Ustaz, indah dia. Suruh dia apa? Baiklah. Indah dah, baiklah. Baiklah nak indah. Baiklah nak. Baiklah piti. Kau naik jauh Ustaz. Tu tiap anak kini. Di kampung dia. Yang tu mak. Kalau si kau berasa parah pun itu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah Allahumma fassalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Yang kami hormati guru pembina Hafiz Al-Qur'an di surau kita ini, yang terhormat orang-orang tua kami, bapak ibu yang hadir, kemudian anak-anak kami yang kami sayangi. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, anak-anak kami sekalian, berbicara kita masalah Al-Quran, itu i'jaz, mujizat yang sangat besar pada Rasulullah adalah Al-Quran. Karena mujizat yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad banyak, tapi yang sangat besar adalah Al-Quran. Dan Al-Quran yang diterima oleh Rasulullah dari malaikat Jibril itu tidaklah mudah. Lebih kurang 40 hari 40 malam Rasulullah berada di Gua Hira. Di Gua Hira, kalau kita berangkat ke Mekah, ada 2 gunung yang tinggi. Pertama Jabal Nur dan Jabal Sur. Jabal Nur dan Jabal Sur. Atau satu disebut dengan Gua Hira, tempat Nabi Muhammad pertama sekali menerima wahyu. Kemudian yang kedua disebut dengan tempat Rasulullah bersembunyi kalau dari kota Mekah menuju ke Madinah. Kalau ke Gua Hira, mungkin nama ayah ambo yang pernah ke Tanah Suci, tak bayanglah ketinggian Gua Hira itu. Di situlah Rasulullah berjalan untuk kate, turun ke bawah, bolak-balik. Tapi Rasulullah berkhalwat di dalam itu lebih kurang 40 hari, 40 malam. Di situlah asal usul yang disebut suluk atau berkhalwat. Alhamdulillah, Al-Fakir Kariman Ibrahim dari Biandang Babini ka Ayuti Kampung Panjang dan mintua wang Gualio, alhamdulillah lah diizinkan Allah Ta'ala masuk ke dalam Gua Hira itu. Pada dulu tak terbayangkan dari ayah. Awak lalu sekolah pagi pergi motong. Jam 9 balik pula. Pagi ke jam 6 kacak lo kereta. Kereta untuk lo. Berdorak rantai.
Lalu ada dalam kereta aja nya. Atau nanti bukit tanah pemotong. Atau kau jodohan. Kau anak kau lahir waktu tu lahir kala. Oh ya baca cewek bang. Nah, yang kedua ama ayat Al-Quran adalah kitab suci yang tidak ada bandingnya kalau dibandingkan dengan kitab lain. Kalau boleh dibanding-banding, tidak terbanding. Kenapa dinamakan kitab suci, Ustaz? Sebab tidak boleh orang loda memegang Al-Quran itu. Orang loda tak boleh. Contoh, mohon maaf, awak berhadas besar, tidak boleh memegang Al-Quran. Mohon maaf, ibu-ibu datang bulan haid, tidak boleh menyentuh Al-Quran, memegang Al-Quran, membawa Al-Quran dan membaca Al-Quran. Jadi tidak sembarangan. Jadi kalau anak-anak kau kini belajar Al-Quran, isu Al-Quran tu fi sudurihim. Lata ondok di dalam dadonya 2 juz, 5 juz, 10 juz, 15 juz, 30 juz, maka anak kau disebut dengan Al-Quran bajalan. Habis kau wak uraikan ya, anak-anak wak ngaji kau berceramah kau sampai jandu boleh nak leh tolak dek kalian ya. Leh tolak dek kalian. Wan jantan leh tolak. Wan tino leh tolak. Orang Tino tolong orang jantan ni tak ada. Kita jago orang Tino. Makanya orang Tino ngaji tadi. Kau pun buat watan kan? Cik, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada je lagi Ustaz. Tanah cik ya. Tanah. Menunjuk sama. Okay. Kami dulu nak dan segodang korang nak godang pada kalau. Pi! Nak dua dah tanya ke datuk-datuk kaya ayah tu. Amak-amak kau bagaimana? Kau ya amak kau pandai baca Yasin dah duk pandai locak dah. Kau pun locak je ke? Banyak ya. Dan lalu kan locak je dan. Nah, jadi Al-Quran adalah suci, tidak boleh sembarangan orang memegang Al-Quran. Kau kalau bisa ama ayah ada zoki dah tengok Al-Quran wak kan ada kurisi tapi mengaji bala tak ada ya. Tuan bagai. Aku ada zoki wak cuba beli almari untuk Al-Quran di sikotan do awak memuliakan Al-Quran. Dah pakai mengimbau no dia ustaz. Dah lalu je kau mai. Almari 7 rumah dah. Ampe nak pakai nanti 3 nak tak pakai. Tahu kau mai. Mak lấy faham rồi nha. Có mak có tu anak gadis ke? Oh banyak gadis-gadis lah. Mantap nombor tu. Tapi kalau jauh ada mak anak gadis keteknya tu lah payah buat tu. Tapi kalau lebih banyak anak gadis nak atas cinta Al-Quran. Yang ketiga, Al-Quran amak dan ayat ibadah membacanya. Alasan Quran kalamullah yastami'u ya ibadallah. Al-Quran adalah kalam Allah. Membaca dan mendangau sami'kal qari. Ibadat, mendangau dapat ibadat, membaca dapat ibadat. Ustaz, ya. Ada orang yang tak setuju baca Quran? Ada tak? Ayah amak ada orang yang tak setuju baca Al-Quran. Siapa orang tu? Abu Lahab jo Abu Jahil. Dulu ketika Nabi Muhammad baca Quran, Muhammad, alah, sakit telinga kami dah ngau dan. Orang kini nawo je macam tu ayat. Cubalah anak kau soal baca Al-Quran dalam masjid jam 10 malam, semboleh malam pakai mat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Sambung laki-laki. Nah itu hafal dah. Hancur. Perempuan ada sampai situ. Nyejus ke 30 aja nya. Oh 30, 29.
Oh, ada bertiga. Yalah. Berarti tan dati ada ke bawah ya. Kalau kami dulu tang bawah ada ke atas sampai kini di pondok pesantren. Ya, napa je dah. Nah, jadi ketika Rasulullah membaca Al-Quran itu Abu Lahab, Abu Jahil tak setuju. Kini kalau ada anak-anak aku baca Al-Quran di masjid jam 10 malam, biar kini, biar dalam Ramadan banyak warna bongi. Banyak nak bongi, Pak. Hoi, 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 hoi. Alah, nak lolok kami. Alah. Kadang surau lantiang ke doang. Masjid lantiang ke doang. Contoh itu, Pak. Jadi jahiliah kaum jo kini lah sama. Tak setuju nengok orang belajar dan menghafal Al-Quran. Padahal amak dan ayah Al-Quran kalam Allah, membaca ibadat, mendangaunya pun juga ibadat. Contoh itu mulianya Al-Quran. Nah, seterusnya apa lagi Ustaz? Al-Quran adalah obat. Al-Quran asyifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat. Kalau amak dan ayah tidak percaya, cubalah baca Fatihah, baca Qul Allah, baca Qul A'udzu Birabbil baca Qul A'udzu Binnasi, baca Al-Fatihah balik, minum ayu ube, itu niatkan untuk ube. Jangan kamu baca oleh Pak, ayu membaca Al-Quran tu ube. Makanya asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat bagi yang beriman. Zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Bertambah iman. Kalau kita baca Al-Quran bertambah iman. Maka anak-anakku sekalian, Al-Quran jangan disembarangkan. Al-Quran jangan lotak-lotak sembarangan. Jangan pegang-pegang sembarangan. Hei, tengok sini. Komua, antum komua kaliannya. Apa bahasa Siko dah nak? Oh, hebat Bapak Jessica san ya. Antum deh dulu komua do. Kami membawa Quran komua cana ikona. Kuat. Kalau nak kami membawa Al-Quran cana do kena topuk dia guru. Hei. Kena topuk kali. Tak kajui kalian. Makanya jangan nganggur je nak. Masuklah nganggur itu. Laki-laki ni. Jangan cubit-cubit je kawan nak. Kami kau kena watan lah. Thank you. Dapat ayu zam-zam dan dari ustazah. Nah. Contoh kau membawa Quran. Karena fi sudurihim. Al-Quran tu disandarkan ke dada awak. Kini mohon maaf ama ayah mbok. Ada na uang ambil Al-Quran dibaca nak kau je dah nya. Contoh buku biasa, contoh kotak koran je dah. Berdosa. Itu namanya tidak punya adab di dalam membawa Al-Quran. Le faham nya? Anak-anak esok bawa contoh kau Al-Quran ya nak ya. Le faham, laki-laki le faham. Kau laki-laki kau manis-manis, ganteng-ganteng. Semoga sodon jadi bupati, amin. Jadi gubernur, amin. Jadi dokter, amin. Potong uang datang ke pesantren kami anak-anakku sekalian. Siapa yang sampai 10 juz, biar padusi, biar laki-laki, masuk ke dokteran tanpa dibayar. Beasiswa, apalagi yang hafal Al-Quran sodonya ni. Itu anak murid kami, ama ayah, hafal Al-Quran hanya 4 juz. Dites di perguruan tinggi 2 juz. Balabio 2 juz. Sampai kini beasiswa, uang kuliah dibayu, uang jajan tiap bulan dibayar, umah disodiakan. Kemudian nasi ndak batanak le, lah tinggal dibayar uang le. 4 juznya Pak dapat. Dan dites 2. Apa lagi kau kini? Maka jangan male-male, sekali duduk sehalaman, sekali duduk sehalaman, seminggu sajuz, seminggu sajuz, sebulan 4 juz, 4 kali 4 kali 10 lah 40 lah habis, berarti 7 bulan lebih kurang lah hafal Al-Quran 30 juz. Esok dia adakan wisuda, Ustaz dia adakan wisuda, anak-anak yang sampai 4 juz, 5 juz, 6 juz buat wisuda. Masya Allah, malaikat mayang. Yang padusi tambah ancak, tambah manis. Dan laki-laki tambah ganteng. Tumbuh kumis lah kadang, tumbuh kumis.
Jadi mak dan ayah Al-Quran bukan hanya sekedar belajar. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama. Orang yang paling baik di sisi Allah Ta'ala adalah orang yang mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Maka mak ayah awak dulu mungkin nyo ndak seni tilawah. Mohon maaf. Mungkin dulunya ndak seni tilawah bapak dan ibu, tapi tajwidnya bagus. Pasohannya bagus. Malam-malam hari dulu. Angin sadono syekh. Mengelokak kau ni kak. Ndak apa dah. Nya angin nya sajuk sarang je dah nya. Di kipe dia angin sajuk sarang je. Okey, syukran. Syukran tu bahasa kampung Dayan dan siku apa nama syukran tu? Makasih. Kalau bahasa kampung dan syukran. Mano kampung Ustaz Pupanjang, mano mintu Ustaz Gualio. Amak dan ayah rekan pemuda remaja anak-anakku sekalian. Kapan perlu so Ustaz? Anak-anak kau ditunjuk ajau Nago Bagalio iko bukan desa sembarangan. Bukan kampung sembarangan. Sajak dulu le orang tua awak buya-buya yang besar di Kabupaten Kampar termasuk di Nago Bagalio. Termasuk di Nago Bagalio, bukan kampung kecil-kecilan. Mana contoh Ustaz? Buya Muhammad Yunus, ahli ru'ya dan ahli hisab. Menentukan dulu awal puasa dan awal Ramadan, awal hari raya wak bila ka Buya Muhammad Yunus almarhum. Kalau tak salah pun dah kek siko masa umahnya iya ayah. Iya. Tu. Kemudian setelah itu ada Buya, mohon maaf agak lupa nama siapa nama yang di Buya Abdul Hamid. Karamah beliau luar biasa. Santri-santrinya banyak dari perantauan. Anak dagang dia awak nama. Kini mereka tu jadi penjabat-penjabat. Ada penjabat di Batam, ada penjabat di Riau, dan ada penjabat di Bengkalis. Ampunlah banyak bos uji mereka itu. Si kau belajar dulu dunia global ya, kau tu. Ada le ahli tasawuf. Itu Buya Angkumudo Usin. Tu ahli tarikat. Itu orang awak si kojo. Ada le dulu saronde dengan Buya Abdul Hamid, yaitu Buya yang di Kampung Panjang. Buya Abdul Hasani. Sarondenya dah buya-buya besar. Jadi sajak dulu. Kemudian setelah itu dia warisi oleh dek Buya. Siapa nama yang di sebelah SD Komai? Buya Amiruddin. Buya Haji Amiruddin. Jadi kini berdirilah pondok pesantren, berdirilah rumah tahfiz. Jadi sajak dulu Nago Bagalio iko adalah uang dan kampung yang ternama. Di bosok anak-anak aku ziarah sekali-kali, kenalkan kubu buya-buya awak di situ. Siapa bangkit balik nafsu awak untuk menciptakan kader-kader ulama. Kalau dulu mungkin menciptakan kader qiraatul kutub, manusianya yang pandai dan ahli baca kitab. Kini dikadirkan anak-anak qiraatul Quran, hafiz Al-Quran. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafiz. Hafiz. Maka orang yang hafiz Al-Quran, menghafal Quran, kalau inya mati dalam kubunya torang. Le kalian mau torang kubu kalian? Le kalian mau amak kalian sok torang kubu amak dulu? Kubu ayah ya juga. Suaya ada baca Quran nak. Pandai ayah kalian baca Qurannya? Kalian laki-laki lah pandai ayah kalian baca Quran. Tanya ke ayah kalian so pandai ayahnya ya. Lainnya cuba baca ke ayah. Ujubillah. Nah biarlah tak apa dah. Itu irama waktu itu. Kau nenek-nenek kalian enggak dulu ya jam-jam 10 malam datuk-datuk kau. Itu menghafal Quran. Apa membaca Quran. Sampai mati Al-Quran dalam tasnya nak habis-habis. Dipelihara oleh lah. Tu nenek-nenek dulu. Jam 10 malam, jam 11 malam, nenek-nenek kau baca Quran. Amma yatasa'alun. Tabarakalladzi biyadihi malakunya. Ada nenek-nenek dan irama tu dulu lah. Lek konang dulu.
Sampai jam apa? Sampai ni tu berumur 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Tak ada kacamata ni ada nak torang motor nengok Quran. Makanya orang selalu baca Quran, matanya torang. Orang mata? Boleh. Ni dulu jam 10 malam, seboleh malam nak. Dolin sirik jana kau dah nak. Lampu pelituan. Amma yatasalun. Sampai habis. Tabarakalladzi biyadihi malakun. Nah contoh kalau yang kini dah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laki-laki gagah kayak begitu. Apalagi jadi imam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Anak gadis mulai melakang golak-golak. Dan jadi laki dia, jadi laki dia. Kalau nak godang esok lah salah dewasa nak berlaki, mana kalau nak mau uang pan laki, kalau uang pandai baca kaji atau nak mabuk? Ndemah. Kalian soal apa bini lah, kalian lah godang, kalian esok tu nak bini. Mana kalau nak mau uang tino baca kaji atau tino pejojang? Tino pejojang nak kalian ni ada? Cuba kalau mau jojang, so nak kan laku doh. Kini orang tino pejojang banyak tio, jam 5 sore dah kalau dah rumah nampak kereta pun ompek-ompek tu dah tu. Contoh ngancak tiba rumahnya sedang sauk banyak ya. Iya tu ndak? Iya tu ndak? Anak membaca Al-Quran, hafiz Al-Quran berahsia. Iko ruangan berahsia, WC so berahsia, tanggal lama waktu berahsia. Ada sauk dan sampah compakkan. Kenapa? Al-Quran mengajar awak menjadi uang berahsia. La yadkhulu jannah qati'ur rabah, la yamusuhu illa al-mutahharun. Jangan kalian sentuh Al-Quran kalau kalian tidak berahsia. Contoh itu dah Allah Taala. La yamusuhu illa al-mutahharun. Jangan kalian sentuh Al-Quran kalau kalian tidak berahsia. Kalau awak nak tutur sama ayah selagi berhadas, awak istilahnya tak berahsia, tak boleh sentuh Al-Quran. Tu Allah Taala sampaikan. Kemudian apa lagi Ustaz? Al-Quran obat bagi awak. Al-Quran adalah saksi. Mati awak sama ayah. Iko Quran go menerangi kubur awak. Kata Rasulullah, man aradal qabru nurun fa'alaihi ayulazima arba'atun asya. Siapa yang ingin torang kuburnya esok, lapang kuburnya esok, raudatun min riyadil jannah, bagaikan taman surga. Amal ibadat ayulazima arba'atun asya. Hendaklah biasakan amal ibadat 4 sesuatu. Salah satu yang 4, wa qiraatul Quran. Orang yang suka membaca Al-Quran. Kalau anak aku nak membaca oleh mak menghafalnya kan. Kalian anak-anakku yang cantik-cantik, yang gagah-gagah, tiap hari baca Quran, sehalaman. Atau soleh. Sebab kalian masih kuat baterai kalian menyimpan nak. Kalau amak-amak nenek kalian enggak baca 3 hilang ompek. Boleh datuk-datuk orang mau coba topik le. Nanti iyo je nanti do. Coba. Jadi Al-Quran itu menerangi kubur awak. Kau contoh ayah-ayahmu, pemuda remajamu, Masya Allah, perempuan. Dan baca Al-Quran one day, one juz. You understand anak-anakku sekalian? One day, one juz? Nah tentu juz mentimun, juz nangka, tentu. Juz apel, tentu. Juz pokat, tentu. One day, one juz. 1 hari 1 malam membaca Al-Quran 1 juz. Bapun cara amak-amak dan kakak ambo, acu dan ayah dan bapun caranya. Zuhur baca 20 ayat. Asar baca 30. Maghrib baca 30. Isya baca 30. Subuh baca 30. Saya semalam berarti lah baca 1 juz, 140 ayat. Berarti 1 bulan khatam Al-Quran 30 juz. Setahun 2 boleh kali khatam Al-Quran. Luar biasa. Ada kawan nama mak ayah, laki bini. Hei, coba ngolelok anakku sekalian. Jadinya laki bini pak. Okay, contoh sikap. Pinjam ayu mani kah.
Jadi iko laki, iko bini. Laki pai umrah. Pai umrah mak. Tinggallah bini ju maju anak kecil. Kata bini, ya Allah, baiklah dan kawan salamu laki dan pai ya Allah. Sonang dak hati dan dek kawan itu. Lunak dak hati dan ya Allah. Itu doanya. Nah, begitu laki berangkat pai umrah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allah berikan teman seorang istri ini Al-Quranul Karim. Ompek boleh ai uang lakinya pai umrah, maka inya hafal Al-Quran 30 juz. Coba bayangkan ompek boleh ai hafal Al-Quran 30 juz. Dia apa dah Pak? Kiranya apa yang dibaca, lengket. Apa yang dibaca, lengket. Apa yang dibaca, lengket. Keikhlasan diminta keridhaan kepada Allah. Maka amak dan ayah, anak-anak awak kau berasio, doakan ini amak ayah. Yang anak-anakku sekalian, hari ini memang kalian susah. Ponek dia membaca. Ponek dah hafal. Sudah Ustaz, indah dia Ustaz, indah dah. Sudah apa? Baiklah. Indah dah, baiklah. Baiklah nak indah. Baiklah nak. Baiklah piti. Kau naik jauh Ustaz. Tu tiap anak kini di kampung dia. Yang tu mak. Kalau si kau berasa parah pun itu kan. Tapi kalau anak-anak orang tafsir si kau tak macam itu dong. Anak-anak ngaji masuk orang lain, dah tu dia dong. Pelang ngaji nak indah. Hoi. Tanah kawan anglat, pai tanah. Biarlah. Tuan nak baik indah. Nak elok contoh turun nak mati ya maksud siapa? Kamu menyayangkan tak apa mengaji kan? Biarlah matilah mak seorang. Buat anak-anak kini pak semua mak mati deh. Tapi kalau anak-anak sekolah janganlah contoh itu lo mak. Paidahnya mak. Ndak amak dong mama baru tunggu mak pelang ngaji mak tu maknya hebat pula. Dah mama suruh nak pergi mengaji. Yang anak dah muda ndak mak dah sampai dah nengok amak dan mati ya mami kena tu. Lah mulai. Ompek boleh ainya pak. Ai nan ka ompek boleh laki nya kan pulang anak jatuh dah mempani. Anaknya jatuh dah mempani. Ndak sompoknya menghafal le. Ya Allah, sehatkanlah anak dan ya Allah laki dan kan tiba kalian. Mereka ditanya ada siapa kawan kau selama pergi apa? Dan pergi umrah dan jawab mereka Al-Quran. Kira nak dapat dan ya Allah tolong sehatkan anak. Artinya lebih kurang 2 boleh jam sayi lewa suawa amak dan ayah kan pulang laki anak lah dapat andaunya dari sakit. Amak kau mau ulang lah Al-Quran hafalannya cukui 30 juz. Jadi anak-anakku sekalian, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah tidak akan meletakkan Al-Quran ini melain kepada orang yang mau menghafal dan terpelihara. Tuan anak sekalian, kini zaman kini nak. Kalau komuan ini wako amak wako ada datuk ayah ko pe ke Mekah, kalau lebar piti Kombaunya banyak, omenya banyak, tanah baju. Bau kau dah dapat ke Mekah nak. Kini nak. Oh kalian pandai baca Quran, hafal Al-Quran, tilawah Al-Quran. Kamano je lah kalian nak sampai itu. Sampai. Itu Musa yang kecil tu, hafiz 30 juz. Coba nak ke mana je, ke Turki, ke Mekah, ke Madinah. Tak ada biayanya tu coba. Lek kalian nak mau nak pergi ke Mekah. Lek kalau nak membawa mak pergi ke Mekah, syaratnya hafal Quran nak, hafal Quran. Tak kena bayu dah. Dia yang je nak dia yang kau motong kau jodoh kau mana ngaji masuk kau ya jo majajo ngaji jodoh kau ya jo. Tak hafal dan Al-Quran dah, cik dapat dannya. Kalau boleh dah nyawikan anak kau sekalian ya kak mak ayah dan kau. Kalau umrah mohon maaf kau nak dia sombong supaya motivasikan anak kau punya Pak Ali Taala. Lala biar 2 boleh kali dan pergi umrah. Sekali boleh membayar. Kamu ke hajinya la 5 kali dan pergi. Sekali membayar. Tak lo jadi dari bayu lo orang lain. Cuba begitu Al-Quran dimuliakan Allah Ta'ala. Padahal dia tak hafal Al-Quran nama ayat. Hanya pandai ketek-ketek.
Kini kalau ada anak musabaqah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kiranya apa? Hadirin yang terhormat, juara 1 musabaqah tilawatul Quran golongan anak-anak Sianu. Hadiahnya haji, hadiahnya umrah. Tak sembarangan hadiah kelila mak ayah. Cuba buatlah dia amat siko sok ko amak-amak kan banyak. Ayah-ayah ambo ko banyak segala macam. Buat musabaqah besok ustaz di siko, anak-anak yang hebat baca Al-Qur'annya dites. Umpamanya ujian 8 juz, ujian 10 juz, lulus bagus, bai hadiah anak ko umrah. Amu tak nak? Mak dah payah dah. Ome yang ada 20 ome ku biak sa ome. Nan ada 20 ome, 25 ome ku biak lah sa ome. Yang ada 30 ome ku biak lah sa ome. Kalau amak aja 10 wang 60 ome ku biak sa ome wang 20 ome, pitilah 20 juta. 10 ome lah 20 juta. Tambah ni apa-apa kau? Bangkit kau makan awak. Masya-Allah. Le amu adanya. Al-Quran adalah menjadi cahaya di alam kubur. Mati awak so ama ayah. Renungkanlah, tundukkanlah kepala kadado. Tanya saleo ya Allah. Kalau mati dan esok ya Allah, terlipat tangan di atas dada. Menghadap kepada engkau ya Allah. Bertiga anak dan ya Allah. Siapalah anak kamu mandi kadayan? Siapalah anak nan kamu nyayang kadayan? Siapalah anak besok nan kamu doa kadayan? Tak nampak gambar dah, tak nampak gambar dah mak. Nang godang melagu ayam kau jo. Lain nak cik adiknya pada itu lah baju di lo soto. Lain nanti nonya Aminah nomor dak le lok rumah dah. Yang lain pula kini cu. Aminah kamu aja Aminah kini tak sama dah mak. Kalau Aminah kamu indak amu kalau dah yuma. Kalau Aminah kini indak amu tinggi. Cuma lah tengok dah kalian jam 5 sore dah ya dah. Baiklah jalan ke Pasar Witi, tak usah ke Bangkinang, tak ada Pasar Witi je. Sebanyak-banyak Aminah tepi jalan nama. Mengge gua macam ni tiok dah. Kedayan. Murah harganya tu nak, 10.000. Tapi kalau macam kalian, Masya Allah. Wanita yang soleh lebih dari intan. Wanita yang soleha harganya lebih mahal dari intan. Mau murah atau mau mahal? Jadi wanita soleha sentuhan Al-Quran siang dan malam. Kan lolok baca Quran, jago lolok baca Quran. Kemana-mana bawa Al-Quran. Kemana-mana hafal Al-Quran. Jangan gilo dek HP jo nak. Jangan gilo dek HP. Kawan kalian telah banyak masuk ke rumah sakit jiwa. 23 orang sakit jiwa apa paji mak. Dek HP kuan. Tak dibayar HP melulung. Indak. Paji bawa ya. Paji. Apa gitu bayar HP kayaknya ono je lah. La usah. Akalnya tu la usah. Jangan anakku sampai seperti itu nak jangan. Lah biar bodoh HP tu sudah HP deh kalian. HP 2 juta songa, HP 6 juta, HP 10 juta paling hebat. Kalau kalian hafiz Al-Quran nak, ndak 10 juta do nak. Dunia kau kalian kacak, ndak ke mana je perai kalian. Ndak ke Hong Kong, ndak ke India, ndak ke apa? Australia. Nak ke Umbio, perai nak. Ya Ustaz ya, ke Umbio perai. Yo kapan perlu amak dan ayah anak-anak kalau tegang so hei lapone uta dia menghafal la angin so mak ya buatlah sekali freeze and freeze dulu boleh jalan-jalan anak-anak ko minta ke masjid sejarah minta tampil orang lebih hebat belajar Al-Quran dan Jawa supaya memotivasi amak itu kadang-kadang bayi anakku semangat mak bayi anak semangat. Iko anak yang kuliah bahasa Inggris tu tu babai do 3 juta, do 4 juta. Anak pengen ngaji 10.000 nya ndak bayu ke dah, ndak jamu pai dah. Ndak bayu tu Ustaz ya? Gratis, masya-Allah. Dan jangan tu je kalau tak ada sudah tamat dari siko nak melanjutkan sekolah hafiz Al-Quran, aku sekolah aku. Perai je ndak bayu sekolah. Perai mak.
Pere ya, kami kan dua adik kami kau. Tua keteknya pun ada yang kau. Ustaz Marlis kan iya Ustaz Marlis ya. Lama pun umum Ustaz Marlis? 50 lah 50 ni. Dah 52 bau. Kan tuanya ketek pada lah. Dia tua badan dia. Nya 24 baru 52 ni. Tapi ya tu kalau nak dijaga jambangnya sebenarnya tua pun ada yang tua kan lah. 50 tak balik. Muda bawa mak ayah. Coba hamba Allah yang mengajar anak awak mengaji di masuk ndak membayu la ilaha illallah zaman kini ko Makanya amak dan ayah ada zaki sodan sampai tadi. Almari sampai Al-Quran awak ko ndak nawu dah. Coba balik almari kayu tu so. Dah usah mahal-mahal lempon tahan. Ndak perlu tutik-tutik dah letak buka jelah tu. Awak ndak bisa mengaji guru, awak ndak bisa membuat surau untuk mengaji. Boleh Al-Quran. Ndak jua dah, boleh tompe Al-Quran. Ndak jua dah, boleh lampu. Kau nampak ada lampu cik kurangnya, cik lampu kurang. Untuk orang baca anak Al-Quran. Kalau boleh amak dan ayah mohon maaf hamba. Ada tanah kosong, ada saatnya omong orang tanah kau manjur. Atau siko, you sedang nak membuat ambulu, nak main-main lah situ. Wak boleh sesama. Nak 2 meter, nak 3 meter, nak 5 meter. Apa-apa saudara, sotok ketek-ketek seorang. Contoh tu, itu nak tolak dakwah. Maju anak ngaji, nak tolak dakwah dah. Nak pandai wak dah. Bawa 2 nak wating, bawa rumahnya, 3 nak wating rumahnya, bawa awak je dah, bawa bantah je dah. Nak tolak majau dah. Baik, bau dah laki, bau ini. Hei bang. Apa? Kia pagi nak muda jauh dah. Pai bobo dah bang ya, jauh dah bang ya. Jangan lah kau topuk dia apa je dah kan ya. Mati go anak rumahnya kau habonya Cubalah ya. Ketok pana puai kia Kalau ada rasa amak dan ayah ndak boleh anak dilocui dah. Boleh pulang. Bawa pulang. Kalau kan dia adu lah ustaz dah ke polsek dia adukan ke pengadilan bawa segala macam. Jadi kini contoh tu dia jantiak bongi jo. Kau amak dan kakak dan kau ni dan pandai mengaji dek kau naik. Kau tidak. Iya tu tak? Iya tu tak mak. Tu kena tukul lihat sekali kan tak? Cudan pandai abang pandai jadi imam baca yasinan solawatan dek kau naik tukul ke tidak? Hei anak, hei tengok sekarang. Kami komwa. Kalau duduk sana kau gaya, kata guru, hei, naku kami. Ndak sanggup kami nengok guru dah nak. Kalau sanggup yang ujung mata kau je nak, hei, ujung mata kau nya. Contoh tu dia kami kau tanyalah ke apa-apa ke datuk kalian tanya. Contoh tu dia kamu aja, dia cuba bola leh. Togak kaki suara tu pi ini kata tu ni bah. Tiba rumah nangis. Apa nak nangis? Lah cuy ni usan ni apa nak nangis? Nyang dah berarti dah ni Batambah tiba rumah 2-0 main nak. Kalau yang nangis ndak ada. Mewah sih kau Al-Quran telah tu nak banyak ancak-ancak. Tu nak banyak ancak-ancak. Kami dulu Al-Quran cabi-cabi. Cabi-cabi. Kalau mewah nak. Pai belajar kau main tak bayu, pai kau main makan. Jadilah wanita soleha, jadilah laki-laki. Hei, kalian sudah jadi imam. Kalau di Pekanbaru nak mohon maaf amak dan ayah Pekanbaru ada masjid paripurna tingkat kota, tingkat kecamatan, tingkat desa atau lurah. Itu gaji imam paling kurang 3,5 juta. Cik jadi imamnya apa? Cik jadi imamnya, imam tu adalah 2, ada imam besar, ada imam harian. 3,5 juta. Kalau di kecamatan 5 juta, kalau istilahnya kota lebih apa? Jadi imamnya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak mustahil anak kau besok menjadi imam di Masjid Agung, Masjid Raya, Masjid Paripurna. Kini kalau belajar elok-elok nak. Kemudian Al-Quran tadi adalah obat. Yang kemudian selanjutnya untuk menerangkan kubur. Yang keempat bagaimana Ustaz? Al-Quran besok menjadi saksi di padang mahsyar.
Ada dua daripada masyar tu cahaya besok. Nuraini. Ada dua cahaya. Satu cahaya Ramadan. Yang kedua cahaya Al-Quran. Orang yang belajar Al-Quran, membaca Al-Quran, hafal Al-Quran. Isu ama ayah di padang masyar baca hayonya mak. Torang. Tak mimbau je Rasulullah le. Contoh. Ketika terjadi di Palu beberapa tahun yang lalu. Mungkin ama ayah menonton orang dalam masjid sedang baca Al-Qurannya mak untuk orang selalu macam kiranya lah 5 hari 5 malam tertimbun oleh tanah orang baca Al-Quran indak tahu siok ketek je dah pak hanya buat usaha macam jalan kolu indak ada nanti impi-impi dari kayu kan dari batu kan dari tanah indak ada begitu orang yang membaca Al-Quran ni kau tapaliau di dunia lah ditengok dalam ta'ala apalah di akhirat. Cuba Pak. Kemudian di dalam kubur menerangkan, amu baca dalam kitab Daqaiqul Akbar. Ada anak gadis cak, ladies. Kalau kini ladies nama. You understand ladies? Dema. Jadi ada orang buat jalan ayah. Kalau buat jalan tu kan lui aja ndak boleh pakai lok ketek. Kiranya ada kuburan di situ. Ditui lawikan aja dan kuburan kota lando. Kalau digali, tak tentu ama ayah ada siapa ama ayah go poje ko. Digali le ama ayah, dia liok kubur ko oleh skapator digali, dia liok kasuri. Kiranya di dalam tulisan itu ama ayah wafat tanggal sekian banamu siano. Kiranya lah 8 boleh tahun meninggal ama ayah begitu digali kuburnya tu olun cocik jual tak kubak kulit go pak barasia. Jangan kulitnya le bulu motor. Hei, kuat. Anton maunya. Ndak ada nak tanggil pak. Begitu. Kenapa? Dipaliau oleh Allah orang yang selalu membaca Al-Quran. Dicela mak ayah poji ko sapola mak ga sapola ayah. Dicai bosuh pak. Mohon pak. Kubur nak apa yang di situ kami gali. Apa dah kalian gali? Kami buat jalan tu mana kubur nak dan kini? Kami aliau. Kami nak bertanya ke apa kamu amal ibadat anak apa datang dunia? Apa dia kalian tanya itu? Ndak siap ketek je dah pak. Apa nama kau kulitnya ketek je nak ada nan cabiak. Nak ada nan busuk. Contoh apa nyu kau tu gadi dulu kata dimandikan itu. Contoh tu je busuk kini. Alhamdulillah. Kata ayah maknya dan sepengetahuan kami anak dan do tiap hari sudah semayang baca Quran. Tiap sudah semayang baca Quran. Tiap sudah semayang baca Quran walaupun seketek. Ai kola kionya yang diamalkan di anak tu. Ahabul amal illallahi adawamuha wa in qalla. Amal yang dicintai dalam Taala biarlah ketek tapi le tawi menawi. Ndak banyak baca di anak dah 2 ayat, 3 ayat, 2 ayat, 3 ayat. Itu tawi dibaca selama inya pandai baca Quran sampai dalam kuburnya ndak tahu siok ketek berosio pa. Yang kedua, kebetulan mohon maaf Bapak dan Ibu mintua mon laki-laki kan wang walio. Di situ mah kan ya. Meninggal di Moka tahun 2015. Sandiwaranya bagus. Begitu kami tawaf sudah tawaf sa'i, sudah sa'inya lah sawiknya ayah. Ayah adeklah tua ayah mah janganlah ayah lo soto lo tahu biarlah ada nundau je kai kereta. Jalan dah sehatnya tak perlu undang-undang moluan lah wak. Nya sihat je nya biasa motong jangan biasa je nya. Beres sudah sa'i tu, ada suami minum air zam-zam, sudah air zam-zam. Suatu tahallul, sudah tahallul lo mami wo pa wi. Itu tu namanya nyoba meninggal. Dikuburkan di muka soto dan memandikan, soto dan mengapankan, soto dan memantaukan wow. Soto dan masuk dalam kubur dan tahlilkannya di muka itu. Sampai tiap tahun dan pergi ke Mekah tu Bapak dan Ibu, pergi dan ziarah ke kubur ayah dan itu. Tengok dan tanya ke orang penjaga kubur itu. Pak, kau kan kubur kan banyak? Iya. Kata orang ada kubur kau bakali tiap tahun. Iya dah Pak. Iya. Ini tak batimbun dah Mak. Batu tui ayah. Batu tui. Kau mau kuburan. Maksud maik ke dalam. Atu tui. Jual simen dati itu. Bisa diangkat itu dibuka balik. Jadi kalau bahasa awak akal-akal buruk tu umpamanya nak ponek tu mayat tu guliang bodoh duduk bisa duduknya Pak. Yang lapang dalam tu. Ponek duduk nak togak dia angkat simen tengok tu. Hoi ngapa kalau di dunia tu ni.
secara akal-akalan. Tapi dunia kubur tidak seperti itu. Nah, dan tanya ke orang tu, betul digali? Betul. Betul dibuka? Betul. Kata orang diganti lo mai na bau betul? Iyo je ndak. Iyo je ndak. Kau bertanya orang, apa iyo je ndak pak? Kalau wak kali wak buka kuburan niko, tu tahu mai do utuh. Ndak tahu apa je dah. Maka ditutui balik. Esok tahun esok tengoklah balik. Utuh, tutui lah balik. Tahun esok tengok, tutui lah balik. Sudah tu disegel, tidak boleh dibuka lagi. Tapi kalau tahu dia kau buka, lancu tinggal tulang-tulang je lah. Maka ambil tulang buat ke tepi, buatlah mayat baru. Esok tengok lo nanti kau tulang-tulang buatlah mayat baru. Tu kiranya pak. Nan banyak bosua indak tahu siok do mayatnya do pak, jasadnya ndak rusak. Uang yang hafal Al-Quran dan selalu membaca Al-Quran. Mudah-mudahan anak-anak wako diberi hidayah dari Allah Ta'ala. Mudah-mudahan esok menyelamatkan awak dunia akhirat. Amin. Hendak semangat wajar. Amin. Mantap doa. Jadi bapak dan ibu yang terhormat. Kini wahai dunsana ambo, wahai amak dan ayah, nago beraliau sejak dulu lambo bacakan tadi, bukan desa sembarangan, bukan kampung sembarangan, bukan tompek sembarangan. Dari dulu Allah Ta'ala titipkan para buya-buya yang karamah sampai kini ditelanjutkan oleh anak dan cucunya. Masih masuk mengaji. Wahai dunsana nan Jawa dirantau, tengoklah kembali pada usaha ke kampung. Tengoklah kampung balik. Apa yang biasa awak buat? Dulu awak belajar di kampung, kini mengajar ke kampung orang. Dulu awak jadi biasa, kini jadi kayu di kampung orang. Mau balik tengok kampung. Kalau ingin cerdik, tinggalkan kampung. Kalau lah cerdik, mai awak bangun kampung. Kinilah kau anak keponakan awak, lah dia jauh pulau dia guru dia ustaz awak sikap. Ndak lo membayu dah. Bagi amak dan ayah cuba datuk-datuk ni dan berniat lo berkelompok lah sama. Buat musyawarah. Wak umrahkan ya ustaz mengajar ngajian awak. Lawan ke makan ustaz ni lah sekali, 2-3 kali. Alhamdulillah. Ni amak dan ayah besar Al-Quran itu mak besar. Cuba tengok dia mak, tapi kini Allah saban yang bonau lepak. Diberi hadiah di pemerintah awak. Orang yang musabaqawatul Quran dapat juara 1, hadiahnya umrah. Cik tu je gadanya. Kadang tak umrah dah. Dapat hadiah 5 juta, 3 juta, televisi, dapat radio, dapat onda. Potong kau orang dapat menyanyi aja atau main bulu tangkisnya pak, atau sepak bola. Umah dibai, motor dibai, segala dibai. Ndak tobo deh lah. Kalam Allah dibaca, ono-ono jawabnya. Maka amak dan ayah kalau ada musabaqah anak-anak awak khususnya, jangan buku ke buku juga dia le, jangan amplop ke amplop je le. Anak kambing, anak kabau, anak unta. Anak aja dulu jadilah invoice. Saya paham nanya. Nah, jadi nawiru buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah torangilah umat kalian dengan Al-Quran. Bapun cawasan, umah yang mana? 1, umah yang wak tompek ti. Hendaklah umah tu baca Quran pak. Kau cina mak-mak dan kau cina cuaca ayah dan baca Quran. Siap solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Berzikir, tutui doa, buka Al-Quran, tolok sehalaman ancak, nak tolok 5 ayat, nak tolok 1 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Shadaqallahul azim. Jadi boleh. Boleh lah seayat semalam. Setahun apa orangnya Ustaz? 365 ayat. Lebih kurang sudah terbaca 3 juz. Aku naklah setahun nak ada dah. Jangan 3 juz, setengah juz dah sampai dah. Jangan setengah juz, setengah halaman dah sampai dah. Kini wak mulai. Yang kedua, sinarilah rumah kamu dengan Al-Quran. Rumah yang mana? Hati, qalbul insan. Ikuti berjalan. Maka orang kini mau dan pemuda remaja, cuba tengok negara awak bercakap, babantah. Nyusin Tuhan Al-Quran tak ada dah. Kalau orang belajar Al-Quran kau nak ada bantah dah. Kau cakap kau belajar mengaji, pergi masuk surau, pergi ke sekolah. Kau dibayar amat belanja, alhamdulillah. Kau nak dibayar tak apa jual, betul?
Okey. Yang ketiga, sinari rumah kamu dengan Al-Quran. Rumah yang mana? Kubuawa. Alhaakumut takasur hatta zurtumul jadi ama ayat makanya dulu Asmidar Darwis ada logo bila Israel datang memanggil jasad terbujur di pembaringan, jikalau ada amal di dunia setelahnya di pembaringan. Boton tu punya amal ibadat awak kalau la terbujur badan di liang lahat. Iko amal Al-Quran, ko hafal Al-Quran, iko mengajar Al-Quran. Tapi kalau ndak ada kolam kubu awak ama ayat. Terakhir, nya anak-anak kan dah lama nak kuat pulsa ke dah pak? Kalau mak kau kuat pulsa, kalau anak-anak kan tak dah. Atau makanya anak-anak kini mengaji setengah jamnya nak pulang. Okey. Terakhir amak dan ibu bapa, Al-Quran adalah memberikan hidayah. Hudal lil muttaqin. Al-Quran memberikan hidayah, memberikan petunjuk. Makanya manjalal Quran imamahu. Siapa yang menjadikan Al-Quran imamnya, ikutannya, pada khalal jannah, maka Al-Quran membawa masuk surga. Wa manjalal Quran ra'i. Siapa yang menjadikan Al-Quran belakangnya, hanya biar nak elok-elok nak lama-lama je, ndak lama dah tukau, Al-Quran akan membawanya masuk ke dalam neraka. Maka Al-Quran hudal linnas, hudal lil muttaqin, zalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Al-Quran petunjuk bagi awak, pedoman bagi awak ama ayah. Syukur anak-anak awak akan menjadi generasi muda yang wanita-wanita soleha. Amak dan ayah menjadi kebanggaan. Amak dan ayah doakan anak cucu awak. Kok bongi awak jangan salah-salah sabui, jangan salah sumpah. Doa amak sangat makbul oleh Allah. Maka buatlah dalam tahajud, buatlah dalam doa, buatlah doa baik-baik untuk anak cucu awak. Termasuk surau awak, termasuk guru yang mengajar, termasuk orang simpatisan yang membantu, termasuk kampung awak. Semoga kampung awak Nagua Berali kau selalu diberikan Allah Ta'ala hidayah, dijauhkan Allah Ta'ala mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Demikian amak dan ayah pemuda remaja yang terhormat. Pas air jam 2 boleh, jam 2 boleh mak. Kurang 3 jam. Kurang 3 jam. Demikianlah kepada guru, ikhlaskan hati. Mungkin di tangan awak tidak anak hafiz Al-Quran 30 juz, tapi ilmu awal, ilmu dasar ladai awak. Pahala luar biasa diberikan Allah. Pahala memang tidak tampak, tapi terasa nikmat dan rahmat Allah. Kalau nanti anak-anak ini sudah besar, menjadi sebuah kebanggaan uang kampung awak, menjadi sebuah sinar di kampung awak, bahwa menelurkan dan melahirkan anak yang Al-Qurani dan para hafiz dan para hafizah. Demikian dan terima kasih Bapak dan Ibu, rekan pemuda pada remaja, anak-anakku sekalian, belajarlah dengan baik, belajarlah dengan sungguh-sungguh. Hari ini merasa susah, hari ini merasa capek, hari ini merasa letih, tapi ingat apa yang kalian buat hari ini, besok akan kalian nikmati buahnya. Tapi kalau kalian malas hari ini, besok kalian tak menjadi apa-apa. Demikian dan terima kasih, semoga bermakna manfaat adanya. Bila silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.